Namun, bagi mereka yang mengalami masalah penglihatan terhad, dunia ini tidak gelap bagi mereka. Mereka hanya memerlukan cara yang berbeza untuk diterokai. Mereka mendengar dunia, mereka merasai dunia dan mereka memahami dunia melalui hati yang tabah. Inilah kisah tentang memahami dunia penglihatan terhad dan bagaimana sains, pendidikan serta kasih sayang membantu mereka dengan melihat dengan hati. Dalam bidang penjagaan mata, terdapat tiga profesion utama yang saling melengkapi. Yang pertama, oftalmologis atau lebih dikenali sebagai pakar perubatan yang mendiagnosis dan merawat penyakit mata. Mereka menjalankan pembedahan, mengawal penyakit kronik seperti katarak dan glaukoma, serta memastikan kesihatan mata pesakit kekal terpelihara seterusnya optometris iaitu pakar penglihatan yang menilai kejelasan penglihatan memberi preskripsi cermin mata kan terdekat dan menilai fungsi visual secara menyeluruh Akhir sekali optikian atau juru optik yang bertanggungjawab menghasilkan cermin mata berdasarkan preskripsi yang diberi dan sesuai serta selesa digunakan oleh pesakit. Ketiga tiganya memainkan peranan penting dalam memastikan setiap individu berpeluang menikmati kualiti penglihatan yang terbaik. Sebagai seorang optometris, saya bertanggungjawab menilai keupayaan penglihatan seseorang individu dan membantu mereka menyesuaikan diri dengan keadaan penglihatan terhad. Penglihatan terhad berlaku apabila seseorang masih boleh melihat tetapi tidak cukup jelas untuk menjalani kehidupan harian tanpa bantuan. Mereka mungkin hanya melihat bentuk, warna atau cahaya samar-samar namun tidak mampu mentafsirkan butiran halus. Bayangkan dunia yang kabur di mana wajah yang disayangi sukar dikenal pasti atau huruf di papan hitam kesihatan seperti bayang-bayang yang bersatu inilah cabaran harian bagi individu yang mengalami penglihatan terhad. Keadaan ini berbeza daripada buta sepenuhnya di mana fungsi penglihatan tidak lagi berlaku dan dunia diteroka melalui sentuhan, pendengaran serta ingatan ruang. Murid berkepelan khas dalam kategori penglihatan terhad pendekatan pendidikan yang disesuaikan dengan tahap kemampuan mereka. Mereka boleh dibimbing melalui pelbagai strategi, antaranya termasuklah penggunaan bahan bercetak besar, tulisan braille serta teknologi bantuan seperti screen reader dan digital magnifier. Bagi murid yang buta sepenuhnya, pembelajaran melalui sentuhan dan pendengaran menjadi asas utama kepada mereka. Kaedah seperti brain, buku audio dan alat bacaan elektronik membolehkan mereka memahami teks, nombor dan bahasa dengan lebih mudah. Di sinilah kecakapan guru pendidikan khas amat penting kerana mereka bukan sahaja hanya mengajar tetapi memahami dunia yang dilihat berbeza oleh anak murid mereka. Dunia penglihatan terhad bukanlah dunia yang suram tetapi ia merupakan dunia yang penuh dengan keberanian dan usaha tanpa henti. Dengan bimbingan yang betul dan persekitaran yang menyokong, setiap anak berhak untuk belajar dan berkembang. Mereka mungkin tidak dapat melihat pelangi dengan mata, tetapi mereka mampu merasai warnanya dalam hati. Kerana setiap cara melihat adalah berharga. Seterusnya, kita menelusuri dunia kanak-kanak dalam memahami bagaimana penglihatan mempengaruhi pembelajaran dan mengapa penilaian awal boleh menentukan masa depan mereka. Perkhidmatan yang baik ialah asas kepada pembelajaran yang berkesan. Kanak-kanak dapat belajar dengan membaca, menulis dan mengenal simbol. Hal ini kerana semua ini memerlukan penglihatan yang jelas dan fokus yang baik. Kajian menunjukkan bahawa 80% daripada pembelajaran kanak-kanak bergantung kepada deria penglihatan. Justeru, pemeriksaan mata sejak bayi amat penting kepada ibu bapa bagi memastikan setiap anak mendapat peluang perkembangan yang optimum. Dalam penilaian penglihatan, beberapa komponen utama diperiksa untuk menilai keupayaan mata seseorang individu berfungsi secara menyeluruh. Yang pertama iaitu ketajaman visual. Ketajaman visual dinilai bagi menentukan sejauh mana mata dapat melihat butiran halus dengan lebih jelas. Yang kedua iaitu keseimbangan dua mata imbangan dua mata pula diperiksa untuk memastikan kedua-duanya bekerjasama secara harmoni dalam menghasilkan penglihatan yang stabil. Selain itu, fokus dan penyesuaian. Fokus dan penyesuaian penting bagi menilai keupayaan mata menukar pandangan antara jarak dekat dan jauh dengan lebih cepat. Seterusnya iaitu persepsi warna Persepsi warna diuji untuk mengenal pasti keupayaan individu Membezakan warna dengan tepat Seakhir -se sekali iaitu medan penglihatan Medan penglihatan dinilai bagi menentukan sejauh mana mata dapat melihat ke sisi Tanpa perlu menggerakkan kepala ujian seperti Cardiff OCT Test, King Picture dan Isyarat Test membantu optometrist mengenal pasti masalah penglihatan dengan lebih awal terutamanya dalam kalangan kanak-kanak kecil yang sukar menyatakan dengan tepat apa yang mereka lihat. Masalah penglihatan yang lazim ialah Rabun jauh, rabun dekat dan rabun silau Rabun jauh menyebabkan objek yang berada pada jarak jauh kelihatan kabur Manakala rabun dekat menjadikan objek berhampiran sukar dilihat dengan lebih jelas Sementara itu, rabun silau boleh menyebabkan imej kelihatan berganda serta menimbulkan ketidakselesaan dan sakit kepala apabila terdedah kepada cahaya terang. Gejala awal sering kali diabaikan. Sebagai contoh, anak-anak mengecilkan mata ketika membaca, menundukkan kepala ketika menulis atau tersilap menyalin nota di papan hitam. Walaupun keadaan ini kelihatan remeh, Tanda-tanda kecil ini mungkin merupakan petunjuk awal kepada masalah penglihatan yang lebih serius dan memerlukan pemeriksaan optometri segera. Ibu bapa memainkan peranan penting dalam memastikan kesihatan penglihatan anak-anak sentiasa terpelihara dan terjaga. Pemeriksaan mata secara berkala bukan sekadar bertujuan untuk mendapatkan cermin mata tetapi juga bagi mengesan masalah tersembunyi seperti ambliopia atau mata malas yang jika tidak dirawat sejak awal boleh menyebabkan kerosakan penglihatan secara kekal intervensi awal amat penting kerana ia dapat membantu membentuk masa depan anak dengan lebih cerah dan berpotensi penglihatannya baik bukan sahaja meningkatkan keyakinan diri dan tumpuan tetapi juga membolehkan anak-anak meneroka dunia dengan lebih bebas dan yakin sekaligus menyokong perkembangan akademik serta sosial mereka kanak-kanak berpenglihatan terhad bukan sekadar pelajar biasa. Mereka ialah individu yang luar biasa yang memerlukan pendekatan menyeluruh melibatkan keluarga, sekolah dan masyarakat. Pendekatan ini dikenali sebagai pendekatan holistik di mana setiap pihak memainkan peranan dalam membentuk kepribadian dan keupayaan pelajar. Keluarga merupakan tempat pertama mana anak-anak belajar erti kasih sayang dan penerimaan diri. Sokongan emosi yang berterusan serta komunikasi positif antara ibu bapa dan anak-anak membantu membina semangat dan harga diri mereka. Di sekolah guru pendidikan khas memainkan peranan penting dengan memperkenalkan kaedah pembelajaran yang sesuai seperti Penggunaan tulisan Braille, bahan bercetak besar serta teknologi bantuan yang memudahkan akses kepada ilmu dalam komuniti. Penglibatan dalam aktiviti sosial dan rekreasi pula membuka peluang kepada kanak-kanak berpenglihatan terhad untuk berinteraksi, membina keyakinan diri dan mengasah kemahiran sosial. Bila keluarga, sekolah dan komuniti bekerjasama secara holistik. Kanak-kanak berpenglihatan terhad dapat berkembang dengan seimbang dari segi emosi, sosial dan akademik, sekaligus membentuk asas kehidupan yang lebih bermakna dan berdikari. Kemajuan teknologi masa kini telah membawa perubahan besar dalam kehidupan individu yang mengalami masalah penglihatan. Pelbagai alat bantuan seperti kanta pembesar, CCTV pembesar, e-reader dan jam bercakap membolehkan mereka membaca, menulis serta menguruskan masa dengan lebih mudah dan bertikari. Inovasi digital turut memperluas akses melalui aplikasi telefon pintar yang dilengkapi fungsi pembaca skrin, pengesan objek dan navigasi suara, menjadikan dunia lebih inklusif dan mesra OKU. Teknologi bukan sekadar alat bantu tetapi merupakan jambatan antara keterbatasan dan peluang yang membuka ruang untuk mereka terus belajar, bekerja dan menjalani kehidupan dengan penuh keyakinan serta maruah. Walaupun kemajuan teknologi banyak membantu, pelbagai cabaran masih wujud dalam memastikan golongan berpenglihatan terhad mendapat peluang yang adil. Antara isu utama ialah kekurangan guru terlatih dalam penggunaan tulisan braille, akses yang terhad kepada alat bantu penglihatan serta stigma masyarakat yang masih menganggap ketidakupayaan sebagai kelemahan. Pendidikan inklusif seharusnya tidak hanya bermaksud membuka pintu sekolah kepada semua tetapi juga membuka hati dan minda untuk menerima setiap perbezaan sebagai keunikan. Setiap anak mempunyai potensi untuk belajar dan berjaya asalkan diberi peluang, bimbingan dan sokongan yang sewajarnya. So, ini, andai kata you all ada Siapa-siapa sedara ke yang ada masalah penglihatan Boleh suggest dan apps ni ha, Kalau yang tadi CI kan ha, CI uh, tadi Jadi ha, dia akan describe Dia akan baca kat kita okay. Contohnya dia describe okay, So kita ambil gambar Ambil gambar So dia akan describe kat kita Sekejap tapi dia dalam bahasa English English lah tu dia bagi dia sebut tu. The central figure is wearing a green with a Baru untuk. Ah kalau saya pemain phone tu contohnya saya scroll TikTok sama 5 jam. Adakah mata saya berpotensi tu juling? ataupun uh, yang soalan lain uh, ada contoh kalau kita tengok mata dekat dengan mata jauh tu ada beza tak untuk kita okay. the... soalan yang bagus. okey okay. good hmm. okay. okay. question okey soalan yang sangat bagus okey hak ni ada di sekarang dia okay. realiti yang sangat bila kita sejak orang itu tu tiktok dia cuma tiktok facebook lah hmm. Okay. Hatu, facebook lah IG pula so dia akan rotate facebook, IG, tiktok, whatsapp Facebook ID juga bersama orang yang cakap orang okay. Dia <laughs> okay. so, okay, punya masalah, okay. masalah so, dia Masalah dia, benda tu boleh menyebabkan juling ke tak? Sebab so, orang cakap, okay, banyak main set ni kadang dia kenal, okay, juling macam tu okay. Benda tu, dia tak, tak directly, tapi indirectly boleh okay, Sebagai contoh, macam tadilah lah, kalau dia ada high pro Maksudnya so, dia ini kadang menentu latent Tapi dia dah terlalu tinggi, dia akan manifest Sebelum ni mata dia boleh kontrol, boleh kawal lagi Buat dia dah penat sangat dia akan jadilah kebiling masuk ke dalam Boleh jadi, ataupun memang mata dia tak ada bagun Tapi dia duduk pasal juga, kadang benda tu pun boleh Satu mata yang okey penuh, satu mata pun dia akan lari okay, Cuma bila sebut batu ni, memang satu-satu satu batu satu, satu yang menyebabkan Satu rambut, punca menyebabkan, uh, menyebabkan, banyak balik yang kena, dan silau jadi okay, sebab benda tu akan mendapatkan uh, kita panggil, dia induce pemanjangan bola mata kita contoh mata kita dah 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 dia pula, dah membesar, ok dah lomba dah panjang dah cantik dah standard kita dalam 22 ke 23 mm ok panjang bola mata standard dari 22 ke 23 mm tapi bila kita dah selalu tengok, dia akan induce makin memanjang makin memanjang dia akan induce pemanjangan bola mata kita so dia akan makin, makin jadi rabul-rabul ok rabul warna salah satu daripada uh kes yang dirujuk ke waktu dan macam mana dia mempengaruhi pembelajaran untuk kanak-kanak ok, macam pembelajaran ok Uh, Abu Bakar ni uh, kita akan selalu dirujuk lah dirujuk selepas uh, uh, KK kiki lah, yang klinik sihatan dia akan rujuk lah satu kiki okay, yang klinik sihatan satu lagi JBJ lah dia kan jawab soalan yang komputer tu fail tu dia akan rujuk ok kalau kita nyangat segi ni selalu dia ada segi pembelajaran uh, dia lebih kepada macam, -macam konsentrasi yang kami selalu bagi dari segi pembelajaran tu dia tak tak terlalu mengganggu cuma dari segi tiga perkara utama dari segi driving license lah kalau yang bayar tu kita ada 7 tujuh tahun atau umur kata lima belas tahun so driving license kita akan kita seseorang memang akan tak akan dirujuk semula yang kedua dari segi pemilihan pemilihan pemakaian dia kadang-kadang yang budak-budak yang tak tahu ni uh, dia pakai ikutan kalau yang hitam tu okey lah kadang dia campur purple dengan dengan hijau memang colour combination tu tak kena so kita kena saja dekat parent ok so kita kena aware sikit kalau kita boleh colour kita kena guide anak uh, anak yang masih lagi macam baru lagi lah ok tadi satu uh, driving uh, kedua yang pilihan color dan kalau dia masih kecil kita boleh ajak dia kita guna satu colour pencil contoh so, guna ada 12 color tu kita labelkan dia ok contoh merah kita pilih ni merah hijau kita labelkan hijau So mungkin yang dia, dia nampak tu berbeza Tapi in the real life Kalau kita suruh beritahu dia tahu Oh ni adalah merah Walaupun apa merah dia nampak tu berbeza dengan kita So kita boleh bantu dari segi tu Ini dari segi penyesuaian cara hidup kan Dari segi tu Driving dan yang ketiga uh, Carrier So kalau kita boleh bintang awal Contoh budak tu berminat dari pilot Memang parent pun memang educated Memang dia ada duit nak bawa punya anak di pilot Tapi kita maksudkan lah sebab pilot ni dia Kejayaan yang memerlukan color coding Batu-batu-batu tu ada banyak kalau kot Wiring pun guna kala kot Benda-benda yang macam tu kita kena elokkan. So penting nak tulis awal Kali sini ni takut dia menyimpan hasrat Nak masuk uniform, polis ataupun askar, kita pun check. Tak boleh Macam yang saya dulu dia tak ambil Asian SPM Jakin dari Navy PAP kala macam tu Lingkup tu masa depan Dengan suara yang macam agak outstanding Suka semua tip tu Memang kalau pelajar yang bagus Habis SPM tak sekolah tu tak ada Lingkup lah Uh, sebab dia yakin dan tak tahu dia ada kalibisi di bank Okay, saya ulang Bagaimanakah visual processing membantu kanak-kanak memahami maklumat yang mereka lihat? masyarakat kanak-kanak berpenglihatan terhad mampu berdikari, berjaya dan menyumbang kepada negara kita. Mereka bukan beban tetapi inspirasi. Mereka mengajar kita bahawa kekurangan bukan penghalang tetapi cabaran untuk bangkit dengan lebih kuat. Dalam dunia yang penuh warna ini, marilah kita melihat dengan empati dan kefahaman kerana setiap anak berhak untuk melihat dunia dengan cara mereka sendiri